banjir dah. Banjir eh, dah banyak si air banjir. Ya. Tadi sikit je. Ya, you right. Di depan aku nak ke rumah aku tak jenis dah. Iyo dah. Dah. Banjir. Orang ni dia tak ada tong sampah. Tak tahulah, mungkin owner dia tak kasi tong sampah kot. So dia punya sampah semua macam gitu. Tak. Kadang-kadang dia main sampah je. Sabar je lah. Mamanya yang bawa kat rumah kita sekali tau tak? Hey guys, so we just now the water down and then go over there and I don't know where to now go. Yeah. Hey. Ya, hujan. Kilat. Hujan-hujan ni kita makan and nasi. It's so yummy. Kita cakap nasi sekali boleh? Yaya saya nak buka internet. Dia kata dah boleh buka internet ke? Pasal dah tak gurau. Kali baru dia nak buka pasang plug, tup-tup, boom, bunyi guru. Confirm, sekejap lagi bunyi lagi. Asyik dah bunyi. Dia ingat dia kecil nak masuk dalam kotak. Oh. Kalau kecil tak apa juga. Masalahnya dah besar. Tak muat. Dia nak kerjakan lampu. Tong. Still trying. Ni try membongkar. Dia tarik, lepas tu dia nak masuk dalam mulut dia adik. No. Sky non-stop tengok YouTube. Dari pagi sampai ke malam. Dari malam sampai ke pagi. Tu je kerja dia. Tunggu. Asu sembunyikan. Hey no, get it smart. You can tell me to do. Dak ni masuk bilik asu. Habis dia bongkar sana, dia bongkar sini. Kenapa awak punya mainan bunyi sendiri? Untuk alihkan this one. Sebab dia asyik tarik, lepas tu dia nak masuk mulut. Takut dia tarik nanti sekejap lagi jatuh ke apa benda, satu hal lagi. See, you're trying again. Trying again untuk ambil this one. Coach tip. What's wrong with your life? I love your life. Now it's destroying. Oh! It's destroying already. Ouch. So, yeah. Stop lah video bersedih, gang. Masukkan sekali dalam kepala kat dalam box tu. Try tengok boleh tak? Try. Kepala tak boleh. Oh, kepala tak muat kan? Ni. Dak ni.